Dengarkan kami secara online di www.mycampusradio.com. Alright, hari ini kita bersama dengan Zappa dan Bobo, hooligan daripada Malaysia. Alright, so kita nak tanya macam-macam lah pada diorang ni kan. Tadi sebenarnya betul ke korang mencetuskan kontroversi tu? Kontroversi macam mana? Oh, yang masuk surat khabar tu, yang mencetuskan rusuhan, bukan korang kan? Okey lah, mungkin ada. Mungkin ada, mungkin tak. Mungkin ada sedikit, macam nak cakap, misunderstanding lah dekat situ lah. Yelah tu kan. Kadang-kadang benda terjadi tapi atas alasan-alasan yang tertentu. Dan setengah-setengah budak-budak ada yang, macam mana nak cakap, di tempat yang salah. Di waktu yang salah. Di waktu yang salah. Yes. So, nampak macam tu lah. Betul. Okey, so kita tak nak panjang-panjang lebar pasal yang tu tadi. Kita terus tanya, apa tu hooligan sebenarnya? Adakah perkataan tu betul untuk kita guna pakai? Okay. Hooligan tu apa? Secara amnya, hooligan ni orang biasa, orang faham ni untuk orang-orang yang suka bergaduh lah kan. Tapi dia ada, dia nak cakap hooligan tu taklah betul sangat lah kan. Dia tak accurate sangat. Dia ada genre, dia ada subculture yang dinamakan The Casual. Oh, ada subculture dia juga. Dia ada subculture yang dinamakan The Casual. Tapi dalam bola sepak ni, dia ada dua major subculture lah. Satu ialah The Ultras, satu ialah The Casuals. Okay? So, The Casuals is a subculture yang diambil daripada UK lah. Ataupun kita dapat inspiration daripada UK. So, the idea is that dia ada tiga major tiga benda penting untuk describe ataupun tiga benda penting yang boleh dikatakan the pillar lah. Dia punya inilah tunggak dia, dia punya tunggak dia, iaitu football, fashion, and fighting. Tapi selalu yang media fokuskan ialah dekat the fighting aspect. The fighting aspect tu pun banyak benda yang orang tak faham. Dia orang akan ingat, okey, kerja dia datang ke stadium buat kacau. Itu saja. Itu tak betul sebenarnya. Okay. Satu is that the first thing is that culture ni paling call for the casual. Football is the first thing. Bola sepak ialah benda yang pertama. Maksudnya peminat tegar lah kan. Peminat tegar. Kalau korang tak minat bola sepak, memang tak ada point lah korang jadi ni. Memang korang macam trendy je lah kan. Korang tak ada point nak jadi benda ni. Benda ni start di Malaysia pun atas dasar suka kepada bola sepak. Gila bola. Ini yang orang kata panggil gila bola ni. Gila bola lah. Gila bola to the max kan, you know. Sampai that kita kena cari satu outlet untuk express kita punya, okay, kita nak channel kita punya kita punya passion untuk bola tu in another way. Something yang lain daripada fan biasa. Budak-budak ultra panggil fan kuaci, tapi saya tak nak pergi ke situ lah kan. Itu biasa pun nak panggil. Ya lah kan. Bukan hak saya nak cakap lah. So kita nak cari satu channel untuk tunjukkan kita nak expresskan diri kita untuk kita punya passion terhadap bola, lain daripada fans-fans biasa. So, tu satu. Second thing is that benda ni ialah satu working class punya culture. So, kalau you tengok working class culture dalam satu dunia ni, dia ada satu ciri-ciri yang sama. We share. It doesn't matter lah. Skinhead ke, rude boys ke, apa lagi, the ravers ke, hip hop ke kan. It all started by working class boys. It's a very working class culture. So satu daripada trademark yang universal about working class culture ni ialah the need to have respect. Nak orang hormat. Kita biasa kita datang daripada keluarga yang susah. Betul kan? Kita datang daripada keluarga yang susah. Mak bapak kita datang daripada keluarga yang lower income. So orang tend to pandang rendah kat kita. So we desire respect. So satu cara untuk kita dapatkan respect ni ialah dengan pakaian. Fashion. Fashion tu is penting. Fashion lah, pakai tu. Swagger lah kan. Working class swagger. So satu ciri-ciri yang sangat penting untuk budak-budak working class, dan satu cara atau platform untuk tunjuk kepada orang yang kita ada style. Kita ada kelas. Okay, faham. Cara kita buat lain daripada anak-anak orang kaya. Dia tak perlu, pasal dia dah kaya. Betul. So benda tu macam tak ada benda lah. Kenapa aku nak kena tunjuk aku kaya kan? Aku dah memang kaya kan. Betul.
But of course dia orang pun menunjuk, but that's a different conversation. But untuk working class, benda ni sangat penting. Okay, that's cut that short lah. So lepas campurkan campurkan this need untuk tunjukkan, untuk dapat respect dari segi fashion, kita ada the fighting aspect pula. Tapi the fighting aspect ni, okay, ni kena saya kena explain betul-betul lah. Kita tak buat kacau kat sesiapa. Kita tak pergi selamba, pergi kedah, pergi redah aja, pergi langgar aja orang sana sini kan. That's not the way. Kita nak cakap, kita akan, bila dalam bola sepak akan ada ketegangan kalau kita jumpa dengan rival fans. So, maksudnya masih lagi ada rival juga. Akan ada rival fans lah. So bayangkan, benda ni bukan kita aja, bukan kat KL je ada, dekat Melaka pun ada, dekat Johor pun ada, dekat Pahang, semua state ada. So bayangkan kalau orang KL yang mentality macam kita, desire respect, kita, it's also about a game about one-upmanship. Kita panggil one-upmanship. One-upmanship. Kita nak tunjuk siapa lagi bagus, siapa lagi style kan. That's the game. So of course bila dah jadi macam tu, akan ada ketegangan lah sikit dengan bila jumpa fans lain. Okay, katakanlah Perak, for example, Perak nak tunjuk dia lagi bagus. No, kita orang style lagi bagus. Kita orang lagi gempak. So bila dah ada dalam situasi macam tu, akan ada ketegangan. So bila ada ketegangan, from one thing leads to another lah. Yang ni tak setuju dengan korang, dia akan bawa kepada masalah lain. Dia akan cakap, okay, no, kita orang lagi bagus, kita orang lagi real. So itu benda-benda tu normal. Saya tak ni lah, I mean, bagi boleh cakap aku, bagi aku benda tu macam normal lah. Aku tak payahlah nak I don't feel anything to say anything about it lah. So bila dah jadi macam tu, akan ada ketegangan. Jadi from there akan timbullah benda-benda yang berlanjutan tu. So kita panggil rivalry lah, right? Timbullah pemusuhan dan apa semua. So kita hanya akan bertembung dengan orang yang sama dalam scene ni, orang yang with the same wavelength. Orang yang ada pendapat yang pendapat yang sama lah dalam rivalry tu, dalam subculture yang sama, dalam subculture yang sama. So itu je lah. Bukannya banyak suka pilih orang tak. Maksudnya setakat ni media lah yang banyak pesongkan, cakap betul, korang lah yang sebab dia, korang lah itulah, korang ini. Betul. Media yang selalu cakap ini biasanya yang buat kacau apa semua kan. Dia tak faham benda tu. Maksudnya dia orang ni sendiri dah salah faham. Jadi dah bila dia salah faham, dia bawa orang pula salah faham. Betul. Okay. Dia selalu macam tu lah. Okay, so kita akan bersama dengan Zapa dan Bobo lagi kejap lagi. Jangan ke mana-mana. Teruskan mendengar My Campus Radio. Jom berubah bersama.